cuba baca batik. Batik. Tarik. Tarik. Lapik. Betul. Cari. Datu. Acuk. Tu sini. Ni tadi datuk. Ni ha. Batuk. Ha, tu bawah dia. Acuk. Rasuk. Duduk. Sipuk. Laput. Tengok. Apa dia? Apa dia? Macam lagi, lagi. Apa ni? Laput. Rusuk. Atik. Adik balik. Dari. Tas. Sibuk. Batik. Datu. Pula. Silap. Adik.